Majlis menjemput peserta seterusnya Dai Muhammad Ikmal Hafiz bin Azmi daripada Maksa Kedah dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi katabal 'iddata wal karamah liman a'tahu wa qadabil bil zillati wal hawan al 'ala man asah wa khalafa amruhu Wa ashhadu an la ilaha illallah annam علينا bil kitab al mubin wal Rasul sadiq al amin. Wa ashadu anna Muhammad Rasulullah al rahmatan lil alamin. Amma ba'du. Yang terhormat Saudara pengacara Majlis, barisan juri yang berwibawa, tetamu kehormat, dan juga jemputan seterusnya tuan-tuan puan-puan masyarakat Muslimin. Rahimakumullah. Alhamdulillah. Pertama, marilah sama-sama kita bertakwa kepada Allah Subhanahu SWT dengan sebenar-benar takwa. Dan juga kita menzahirkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu SWT. Syukur itu dua. Pertama, asyukrul wajib. Yang kedua, asyukrul mustahab. Syukur wajib ialah apabila kita menzahirkan rasa syukur kepada Allah dengan melaksanakan amalan-amalan fardu. Manakala asyukrul mustahab pula kita menzahirkan, memperbanyakkan amalan-amalan sunnah sebagaimana hadis Aisyah radhiyallahu anha yang bermaksud Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan bahawa afala an akuna abdan syakura Sesungguhnya aku ingin menjadi hamba Allah yang bersyukur Apa yang Nabi buat? Nabi banyak mendirikan salat malam Sehingga bengkak kakinya di samping itu kaum muslimin sekalian, marilah kita memperteguhkan persaudaraan dan ukhuwah Islamiah kita supaya kita dapat hidup dalam keadaan harmoni, aman damai, tenteram, berkasih sayang. Inilah madani. Kita tidak seperti masyarakat jahiliah, hidup mereka berpecah, hati mereka juga terpisah. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah, Nabi sallallahu alaihi wasallam telah mengingatkan kepada kita dalam sepotong hadis yang dinilai sahih riwayat Imam Ahmad. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-jama'atu rahmatun wal furqatu 'adab." Artinya, kesatuan itu adalah rahmat dan perpecahan itu adalah azab. Maka marilah sama kita memperteguhkan kasih sayang kita dan persaudaraan kita dalam dewan yang mulia ini. Kau muslimin yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Kata Profesor Datuk Dr. Awang Sarian, sebermula merdeka itu merdeka di jiwa. Oleh itu dalam detik yang mulia ini, izinkan saya menyampaikan syarahan yang bertajuk Transformasi Madani Minda Merdeka. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah, transformasi minda, transformasi madani minda merdeka jiwa merdeka ini adalah suatu perubahan masyarakat yang positif yang membawa ke arah kebaikan nilai-nilai ketamadunan dan juga keinsanan dalam kehidupan kita. Maka kita lihat bahawa Ibnu Khaldun yang memperkenalkan istilah madani ini dalam karya agungnya ilmu politik dan kemasyarakatan ilmu siasah dan juga ijtimaiyah bahawasanya katanya bahawa manusia itu secara tabiinya adalah berasaskan kepada madani Pandangan Ibn Khaldun ini bertepatan dengan peribahasa Melayu yang menyatakan bahawa laut datang memunggah mutiara. Artinya orang yang cerdik datang membawa ilmu pengetahuan yang bermanfaat kepada kita semua. Sebagai umat Islam, kita tidak boleh berpegang kepada konsep society civil society yang diperkenalkan oleh orang-orang yang tidak beriman. Contohnya Thomas Aquinas, David Hume, Jan Jacques Rousseau, Adam Smith, Karl Marx dan lain-lain lagi. Allah Subhanahu wa taala telah mengingatkan kita dalam al-Quran. Dalam surah Al-Jasiyah ayat yang ke-18, a'udzu billah minasyaitonir rajim. Summa ja'alnaka 'ala syari'atin minal amri fa'tabi'ha wa la tattabi' ahwa ya alladhina la ya'lamun. Dan sesungguhnya kami jadikan kamu wahai Muhammad membawakan syariat yang lengkap dan jangan sesekali engkau ikut ikutan hawa nafsu orang-orang yang tidak mengetahui. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, transformasi madani jiwa merdeka ini adalah bersifat menyeluruh, bukan hanya pada fizikal tetapi juga merangkumi kepada aspek ekonomi, politik, sosial dan sebagainya. Jiwa yang merdeka pula adalah jiwa yang bebas daripada belenggu ketakutan, daripada emosi dan juga fikiran yang terjajah yang tidak boleh menentukan hala tuju nasib sendiri di tanah air. Maka oleh kerana itu, transformasi madani sangatlah perlu untuk melonjakkan perubahan ini dalam masyarakat dan juga kehidupan kita. Kalau tidak, kesan jiwa yang terjajah ialah kita kehilangan identity diri. Misalnya seorang remaja yang terpengaruh dengan budaya luar. Budaya ikutan, pegangan, cara berpakaian dan berhiburan juga. Seperti orang-orang kafir. Mereka harus diingatkan dengan hadis riwayat Abu Daud yang dinilai sahih. Iaitu kata Nabi SAW. Man tashabbaha biqawmin minhum. Barang siapa yang mengikuti suatu kaum itu. Maka ia adalah daripada kalangan mereka. Al-Hafiz Ibn Kathir dalam tafsir Al-Quran Al azim telah menjelaskan Maksud hadis ini Ialah larangan setegas-tegasnya kepada orang Islam Daripada mengikuti orang kafir dalam segala aspek Berpakaian, berhibur, beragama, perayaan dan sebagainya Oleh itu, jangan sesekali kita terpengaruh dengan budaya luar Jadilah jati diri, minda dan jiwa yang merdeka Tuan-tuan, ma'asyarul muslimin, rahimakumullah sekalian. Kalaulah kita lihat kesan jiwa kita terjajah, pemikiran dan tingkah laku kita juga akan terbelenggu dan seterusnya menzar, menjarah ketamadunan manusiawi itu sendiri. Contohnya, gejala penyalahgunaan dadah. Penyalahgunaan dadah ini tidak henti-henti tuan-tuan dan puan-puan. Sejak daripada 80-an lagi sehingga hari ini, dah 20-24, lebih daripada 40 tahun, dadah mendominasi dalam gejala sosial. Dadah itu tiga penyalahgunaannya. Penyalahgunaan bahan, iaitu mengambil secara tidak terkawal. Mereka mengambil expectorant Diphenhydramine, HCL. Dengan canggih bukan? Sebenarnya ubat batu. Eh? Ataupun mereka menggunakan expectorant itu, mispotassium citrate, sehingga mereka melakukan kesalahgunaan. Yang kedua penyalahgunaan undang-undang menggunakan dadah preskripsi dan yang ketiga ialah ketagihan. Ketagihan pula dua. Ketagihan fizikal, ketagihan alkohol, ketagihan dadah dan juga dadah preskripsi manakala yang kedua ketagihan tingkah laku, pornografi dan juga gaming dan apa-apa sahaja yang menyebabkan kita melakukan keinginan itu secara berulang-ulang. Tentuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Belum lagi gejala merempit Merempit ini 2 per 3 menyumbang ke arah kemalangan maut. Sebanyak 114% kenaikan tahanan melibatkan motosikal yang merempit. Mereka terutamanya melalui jalan raya lebuh raya. Sehingga kan kita lihat lebuh raya itu lurus eh, supaya mereka mudah untuk memecut. Sebab itu kita lihat manusia di Palestin mati di jalan yang benar. Merempit rempit mati di jalan yang lurus. Dan oleh kerana itu, banyak lagi gejala-gejala sosial akibat jiwa yang tidak merdeka. Oleh kerana itu, tuan-tuan dan puan-puan, segeralah kita melaksanakan transformasi madani. Yang pertama, kita mesti menjauhkan apa yang telah disebutkan oleh Imam Ibn Qayyim di dalam kitabnya Talbis Iblis. Kita harus menjauhi enam perkara. Cara Iblis membelenggu kita. Yang pertama, ia akan mengajak kita ke arah kesyirikan. Kalau dia tidak berjaya membawa kita ke arah kesyirikan, dia akan membawa kita ke arah dosa besar. Seterusnya dosa kecil. Kemudian membanyakkan kita berlebihan dalam perkara harus, makruh dan akhirnya mengutamakan perkara yang tidak utama. Oleh itu waspadalah, carilah kemuliaan dengan Allah kerana Allah lah segala kemuliaan. Firman Allah dalam surah Fatir ayat ke-10, a'udzubillahi minasyaitanir rajim. Man kana yuridul 'izzata falillahil 'izzatu jami'a. Persiapa yang inginkan kemuliaan, patuhilah perintah Allah kerana Allah lah terpulang segala kemuliaan itu. Sebelum saya tinggalkan tuan-tuan dan puan-puan, saya akhiri dengan serangkap pantun. Negeri Kedah Jelapang Padi. Lang merah jolokan diberi. Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan daun keledi. Tahun hadapan insyaAllah berjumpa lagi. Wa bilahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa warahmatullahi wabarakatuh.